W206C63 style. Terima kasih dekat kita punya customer, iaitu siapa dia? Fast Channel. Fast Channel YouTube. Korang boleh follow dia, tengok apa dia buat. Dia datang support kami, dia hantar si kelas dia C300 discontinue tau. Tapi ini owner gentleman datang convert dengan kami C63 bumper. Latest punya model, cakap latest look. Owner mungkin cepat puasan kot kereta. Berapa bulan ke tu kan? Terus convert kepada C63. So apa kami tukar? The front bumper dia. Dia lagi nampak agresif, sport, muda, kereta baru semua. So dekat tepi dia ada main tau. Fender GT style. The best look. Kalau 63 dia simple je, dia ada side vent je. Pakai GT nampak different sikit. Inilah rupa dia. Tepi lagi main dengan side mirror replacement, dry carbon. Kita siap dengan PPF. Lepas tu kita delete chrome dia supaya tepi tak kosong, ada main. Ha, depan dah gloss, belakang dah gloss. So tepi main dengan gloss lagi. Handle besar sikit. Siap. Simple and nice. C300 jimat dekat situ. Kalau C200 kena tukar side skirt, kena tukar bumper belakang. Jom kita pergi belakang pula, apa kita buat. Okay, untuk rear conversion dia tak banyak sangat. Spoiler, rear blade, diffuser. C63. Lepas tu kita main pula dengan ni, dengan ni. Bumper belakang tak payah tukar sebab dia AMG line. Kalau C200 abang kat tu, bumper belakang kena tukar baru boleh jadi rupa macam ni. So, C300 convert macam ni, tak ke C200 standard abang-abang? C200 tu betul-betul standard. Nampak? Sekurang-kurangnya buat C43. Kalau tak nak S63 kan, C63 buat C43. Kami ada ready stock C43 body kit dengan C63 body kit. Cantik man. Ready stock. Pakai kat raya. Blessing terus. Okay. Macam mana dengan warranty? Jangan takut. Barang plug and play. Tiada sebarang potong-potong welding. Memang cun lah dia punya fit-fit gap tu. Yes. Sebijik macam original pasang. Terima kasih banyak dekat Fast Channel support kami dekat City Motorsport. Ha, dengan customer-customer kat luar sana support kami. Jangan lupa like, komen, share dan seterusnya untuk review kereta raya selepas ini. Terima kasih.